Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizuan. Bersama saya, Wan Video 17. Pada hari ini, kita akan buat sedikit review tentang... CDI Racing B untuk EX5. Oh, model. Saya akan bagi tahu dekat tuan-tuan dan puan model apa yang kita boleh pakai CDI ni, apakah fungsi dan sebagainya. Tapi sebelum kita pergi ke explanation part tu, tuan-tuan dan puan yang telah subscribe channel ni, saya mengucapkan ribuan terima kasih. Kepada sesiapa yang masih belum subscribe, tuan-tuan dan puan boleh terus subscribe saya dengan cara tuan-tuan dan puan tekan butang subscribe yang berwarna merah di sebelah kanan bawah video ni. Okey, kalau tuan-tuan dan puan memilih bahasa Inggeris lah, okey, untuk YouTube tuan-tuan dan puan. Kalau bahasa Melayu, ia tulis dekat situ langgan. Okey, tekanlah butang tu kerana tuan-tuan dan puan bukan sekadar saja akan sentiasa update dengan setiap video baru yang akan kami update setiap hari, kerana setiap hari kami buat satu video, tetapi tuan-tuan dan puan juga akan dapat beberapa ilmu yang kami akan kongsikan dengan setiap barang racing. Okey tuan-tuan dan puan, jangan lupa untuk tekan butang like jika tuan-tuan dan puan mendapati bahawa channel ini memberikan sedikit sebanyak informasi kepada tuan-tuan dan puan tentang perkara yang baik, dan share. Mana tahu rakan-rakan yang lain, okay, yang mana tak tahu tentang barangan motosikal, mereka juga boleh menambahkan ilmu dan kita kongsikan ilmu bersama. Tuan-tuan dan puan, sebelum kita memulakan video ini, saya nak bagi tahu tentang penukaran nombor telefon yang saya akan buat pada masa hadapan. Okey, tuan-tuan dan puan yang mana telah familiar dengan saya, yang pernah chat dengan saya dan sebagainya, di nombor 0184-0485-323, saya akan ubah kepada nombor telefon baru, iaitu nombor telefonnya ialah 0136031753. Okey, saya ulang sekali lagi, 0136031753. Tetapi tuan-tuan dan puan, nasihat saya, just WhatsApp dulu nombor lama saya. Okey, kalau tuan-tuan dan puan dapati bahawa dah save dan sebagainya tetapi tak boleh chat saya, okey, barulah chat nombor baru. Okey, kerana kita tak tahu tuan-tuan dan puan tengok video ni bila. Mungkin 3 bulan daripada video ini dipublishkan, mungkin 2-3 hari. Okey, kita tak tahu. Okey, tuan-tuan dan puan, WhatsApp dulu di talian lama saya. Kalau tak keluar apa-apa, barulah WhatsApp di talian baru. Semudah ABC tuan-tuan dan puan. Okey tuan-tuan dan puan, kita fokuskan semula kepada CDI ni. Okey, jangan lupa juga tuan-tuan dan puan, Shopee saya, shopee.com/17. Kita sudah 2 tahun ya beroperasi dalam Shopee. Jadi saya bukan baru dalam bidang pemotoran. Okey tuan-tuan dan puan, okey, CDI Racing B made in Japan. Okey, seperti yang saya telah mentionkan dalam video-video sebelum ni pun, okey, Racing B memang material yang berkualiti kerana kita memang dapati bahawa made in Japan. Okey, itu yang bagus tentang Racing B. Kualiti yang sangat terbaik, memang terjaga. Okey, kerana kita di belakang ni pun kita ada beberapa sertifikat, nampak tak, ISO 9001 Japan Quality dan sebagainya lah. Okey, kalau tuan-tuan dan puan lihat sekarang macam ni lah packaging asal CDI Racing B ES5. Okey, tuan-tuan dan puan, macam ni lah packaging asal Racing B ni, 4 speed bahagian belakang. Okey tuan-tuan dan puan, sebelum saya explain apakah kebaikan tukar CDI Racing, untuk mengetahui tuan-tuan dan puan, CDI Racing ni boleh dipakai kepada beberapa model, iaitu Demak 110cc yang mana memakai enjin kelas 1, SYM 110cc yang mana memakai enjin kelas 1, ES5 High Power, ES5 Dream, Wave 100, Wave 100R, Cree 100, MR1, CT 100 dan yang mana menggunakan enjin yang sama seperti EX5. Memang boleh gunakan CDI yang berada di hadapan tuan-tuan dan puan. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan juga, Cree 100 dan 110 adalah berbeza sama sekali, bukan benda yang sama, enjin yang berlainan. Okey tuan-tuan dan puan, apakah fungsi CDI Racing? CDI Racing B memang terbaik kerana buang cut off, yang kedua meningkatkan api motosikal. Itu apa yang bagus. Okey, sebenarnya ada 3 gandingan yang bagus. Okey, kalau tuan-tuan dan puan nak meningkatkan sistem api dalam enjin jentera tuan-tuan dan puan ni,
Pertama sekali CDI Racing. Yang kedua Coil Racing. Yang ketiga Plug Racing kalau beli Iridium. Tiga barang ni tuan-tuan dan puan-puan dapati bahawa memang meningkatkan sistem api. Okay? Kadang-kadang kalau kita tukar CDI saja, tak tukar coil, coil tu sebenarnya ia penghantar api lah. Penghantar api. Kalau kita dah pakai CDI Racing yang memang api kuat, tetapi penghantar api kita standard, ianya power ni kurang lah. Memang akan ada perubahan sedikit, tapi tak banyak, tak berbeza banyak seperti mana kalau kita tukar Plug Racing dan juga Coil Racing. Okay? Plug Racing Iridium ni pula, dia punya elektrik tembak tu berlainan, okay, daripada yang standard. Okay, tiga barang ni mesti tune. Ditambahkan pula dengan setting carburetor minyak lebih sedikit yang bersesuaian dengan tembakan api, pembakaran yang sempurna, meningkatkan pickup, meningkatkan top speed. Tiga barang ni. Kalau tuan-tuan dan puan nak beli daripada saya, memang kita dah buat offer lah tiga barang ni. Just contact saya dulu lah. Seperti mana yang saya telah mentionkan tadi. Dan saya akan mention sekali lagi di akhir video. Okay. Made in Japan. Kita akan buka packaging ni kepada tuan-tuan dan puan kerana kita nak merasakan experience review bersama tuan-tuan dan puan. Okay. Senang sahaja. Kerana packaging ni pun hanya ada satu stapler di atas ni. Jadi, cara nak buka kotak ni, just masukkan jari di sini. Nampak tak? Letak jari. Tolak saya. Tanpa merosakkan bahagian kotak, tuan-tuan dan puan boleh tanggalkan CDI ni dengan semudah itulah. Semudah ABC, semua orang sebut ABC kan? Okay, tuan-tuan dan puan. Racing B. Kita tengok dengan lebih dekat. Wow, tuan-tuan dan puan, apa yang bagus. Material yang digunakan adalah besi berat, okay, tapi bukan besi yang boleh berkarat lah, okay. Nampak Racing CDI AS5 Racing B. Nampak tak materialnya? Sangat cantik. Berkilau tuan-tuan dan puan. Racing B, nampak tak tu? Racing B. Nampak? Di dalam tu kita boleh lihat dengan lebih jelas. Pin ada 5. Di mana kalau kita tengok high power sebenarnya dia ada 4 saja. 1, 2, 3, 4. Yang tengah ni dia tak ada dah. Okay, untuk AS5 Dream baru dia macam ni. Tapi tak ada masalah. Okay, AS5 high power pun boleh pakai CDI ni. Okay. Nampak? Wow. Sangat menarik, sangat menawan. Kualiti yang cantik ya. Bukan setakat dia punya dalam tu sistem api yang memang sangat cantik dan sebagainya. Tetapi kawasan luar, body luar dia pun cantik ya, besi. Sebenarnya CDI ni berat juga. Okay, dapat saya. Memang berat. Made in Japan, original. Itu yang penting, kita cari barangan original. Okay, nampak tak tuan-tuan dan puan? Okay. Jadi, macam ni lah kalau kita nak tahu CDI ni original ataupun tidak. Tengok di bahagian ni. Nampak ada 4 lubang seperti tu, 5 pin kat dalam. Okay, soket seperti ni. Color berwarna gold, racing beam macam ni. 4 skru di belakang, ada tulis Racing B, CDI AS5 Racing B. Okey, macam ni original. Tetapi di luar sana memang kita ada yang jenis copy. Kepada siapa yang tak bertanggungjawab tu, ada juga yang mereka copy untuk kepentingan mereka jual dengan harga mahal. Tapi kita beritahulah, kadang-kadang yang tak ori ni mereka jual murah saja sebab mereka nak barang itu cepat laku. Okey, tapi kita beritahulah. Okey, dengan harganya. Kalau harga tuan-tuan dan puan, just tanya saya, saya akan bagi harga yang terbaik kepada tuan-tuan dan puan. Jangan risau ya. Sebenarnya CDI ni memang unlimited. Okay. Jadi tuan-tuan dan puan, tentang RPM ni. Okay. Sebenarnya kalau RPM yang lagi tinggi ni, ia mengikut kepada keupayaan enjin. Kalau enjin kita yang kita buat jerot dan sebagainya, memang boleh mencecah berbelas ribu. Berbelas ribu RPM memang boleh cecah. Okay. Sebenarnya kalau motor kita standard pun, kalau kita pulas habis, walaupun kita pakai CDI Racing, kadang-kadang ia takkan sama tinggi dengan spek yang kita dah jerot. Okay, kerana keupayaan enjin kita boleh jalan sebanyak itu sahaja. Contoh kalau 11k RPM enjin yang standard, kita boleh sampai habis 11k sahaja walaupun kita dah pakai CDI Racing. Tetapi kalau kita buat jerot, kita dah up spec dan sebagainya, kita boleh pergi lebih daripada tu, lebih daripada 12k RPM. Okay, kerana modifikasi enjin. Nampak tak? Itulah perbezaannya tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan, setelah terkena racun yang berbisa saya, sebenarnya racun lah, ini pun perkara yang meningkatkan performa enjin tuan-tuan dan puan. Lagipun saya menjual barangan original.
Jangan risau tuan-tuan dan puan-puan, kita memang ada jual barangan ini kepada sesiapa yang berminat. Tuan-tuan dan puan-puan boleh terus WhatsApp di nombor lama saya 0184045323. Jika tuan-tuan dapati bahawa nombor telefon itu tak boleh kontak, terus WhatsApp di talian baru saya. WhatsApp dan juga call di talian 0136031753. 0136031753, okey? Kita sembang-sembang. Tuan-tuan dan puan-puan tanyalah apa perkara yang confuse sekarang di pemikiran tuan-tuan dan puan-puan. Okey? Jangan lupa tekan butang subscribe. Support channel ni. Okey, setiap hari kita akan buat video baru. Kita akan besarkan lagi. Kita akan letak lagi banyak konten dalam channel YouTube ni. Okey, tekan butang share, like jika video ini memberikan informasi sedikit sebanyak kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okey? Jadi tuan-tuan dan puan boleh terus juga ke Shopee saya, shopee.com/novel17. Okey? Banyak lagi barangan lain yang kami promote di situ, tapi tak semualah. Okey? Kalau nak tanya barangan-barangan tertentu, just terus WhatsApp saya. Okey tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kerana menonton video ni. Tuan-tuan dan puan-puan, yang mana telah WhatsApp saya, saya lambat reply sedikit, so saya minta maaf lah. Kerana tak setiap masa saya ni free tuan-tuan dan puan-puan. Kadang-kadang saya pergi COD, kadang-kadang saya pergi ambil barang dekat supplier, kadang-kadang saya pergi post, kadang-kadang saya tengah packing barang, kadang-kadang saya tengah record video ini sendiri tuan-tuan dan puan-puan. Cuba tuan-tuan dan puan-puan fikir, saya tengah bercakap dengan tuan-tuan dan puan-puan dalam channel ini, saya tengah buat recording, tiba-tiba saya tengah reply chat tuan-tuan dan puan-puan, tak pelik ke tu? Okey, saya pun kadang-kadang mempunyai masa saya tersendiri. Tak setiap masa saya free, okay? Jadi saya akan reply dalam masa terdekat. Kepada sesiapa yang telah buat order, saya mengucapkan ribuan terima kasih. Saya akan cuba posting dalam masa terdekat. Okey tuan-tuan puan-puan. Okey. Untuk order dalam Shopee pun kita akan posting dalam masa terdekat. Okey, jangan risau tuan-tuan puan-puan. Kita bukan seller yang tipu-tipu. Kita seller yang sudah ada pengalaman selama 2 tahun ya. Okey tuan-tuan puan-puan, saya mengucapkan ribuan terima kasih kerana menonton video ni tanpa skip. Kita jumpa lagi dalam video. Sekian. Terima kasih. Sekian terima kasih. Bye-bye. The following day. Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizon. Bersama saya Wan Fidas 17. Pada hari ini kita akan buat sedikit review tentang CDI Racing Espada tuan-tuan dan puan-puan, adjustable untuk EX5. Walau bagaimanapun, kita akan explain satu per satu apakah kebaikan keburukan CDI Racing Espada, dan kita juga akan bagi tahu model apakah yang boleh pasang CDI ini. Tuan-tuan dan puan, walau bagaimanapun saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada subscriber saya yang telah subscribe channel ini. Kepada sesiapa yang masih belum subscribe, tuan-tuan dan puan, tekanlah butang subscribe yang berada di sebelah kanan bawah video ini. Butang itu berwarna merah. Okey, kalau tuan-tuan dan puan memilih variasi YouTube bahasa Inggeris, tuan-tuan dan puan akan perasan dekat bawah tu butang kanan merah tu, iaitu dia subscribe. Tekanlah butang tu. Kalau tuan-tuan dan puan memilih bahasa Melayu, ada butang langgan dekat situ, tekanlah butang itu. Kenapa tuan-tuan dan puan perlu tukar butang itu? Pertama sekali adalah percuma. Yang kedua adalah tuan-tuan dan puan support saya untuk saya besarkan lagi channel ni, untuk buat banyak lagi review, bukan sahaja barangan motor tapi juga untuk motor racing dan sebagainya, spek-spek yang tertentu. Bukan sekadar itu, kita buatkan lagi channel ini. Okey, jangan lupa juga tekan butang bell tu, okay, butang loceng tu, kerana setiap hari memang kita akan update satu video baru. Tuan-tuan dan puan yang mana mendapati bahawa video ini telah memberikan sedikit sebanyak informasi berguna kepada tuan-tuan dan puan, tekanlah butang like. Jangan lupa juga untuk share kepada rakan tuan-tuan dan puan yang lain, mana tahu mereka juga akan dapat informasi tentang barangan racing yang saya akan explain di hadapan tuan-tuan dan puan. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, saya juga akan menukar nombor telefon 0184045323 saya itu kepada nombor telefon baru. Tuan-tuan dan puan kena take note. Tengoklah video ini bila-bila masa pun. Okey. Sebenarnya nombor yang saya telah gunakan, okey, ialah 0184045323. Kalau customer-customer saya yang telah familiar dengan saya, yang pernah chat dan sebagainya, mereka tahulah. Okey. Jadi sebenarnya saya akan menukar kepada nombor baru
tuan-tuan dan perempuan, just WhatsApp sahaja talian 013-603-1753, 013-603-1753. Okey tuan-tuan dan perempuan. Kalau tuan-tuan dan perempuan perasan nombor saya yang sebelum tu dah tak boleh check. Okey, 018 tu dah save nombor tapi tak boleh check lah. Okey, tengok-tengok tak ada tak ada contact. Jadi tuan-tuan dan perempuan terus sahaja WhatsApp di talian yang saya berikan tadi. Tuan-tuan dan perempuan, kita juga ada Shopee tuan-tuan dan perempuan. Pergi terus ke Shopee saya, shopee.com/shopee17. Sebenarnya kita dah ada 2 tahun pengalaman menjual barangan racing. Bukan saya orang baru sebenarnya dalam bidang ni. Okey. Jadi tuan-tuan jangan risau, saya memang jual barangan original dan trusted saya juga tak risau. Okey. Tuan-tuan dan perempuan, CDI Racing yang berada di hadapan tuan-tuan dan perempuan ni adalah CDI Racing S5 Racing Super Turbo tuan-tuan dan perempuan. Dekat bawah tu, Racing Super Turbo, jangan risau, memang padu apinya bosku. Adjustable, saya akan tunjuk kepada tuan-tuan dan perempuan sekejap lagi. Tapi sebelum tu, saya akan explain dekat bos apakah fungsi CDI Racing. Pertama sekali, fungsi CDI Racing adalah kita boleh meningkatkan sistem api, okay, kuasa api, dan juga meningkatkan RPM cut off tu. Cut off RPM. Sebenarnya CDI yang berada di hadapan tuan-tuan bukan meningkatkan, dia dah memang unlimited. Okay, 20k RPM. Okay, sebenarnya 20k RPM tu sangat-sangat-sangatlah tinggi. Sebenarnya kalau untuk enjin ES5 standard, keupayaan enjin standard, kalau kita ram sampai habis, kita biar pun mungkin sampai 11k RPM saja maksimum. Tetapi jika tuan-tuan perempuan dah upgrade spek 56 jerat dan sebagainya, itu kita boleh lebih daripada 11k. Kerana kita punya keupayaan enjin, kita boleh lebih daripada yang standard tu. Okey, walaupun kita pakai CDI Racing, okey, walaupun kita dah pakai CDI Racing, tapi jika upaya engine standard ni dia ada had dia yang tertentu. Okey, contoh macam 11k saya cakap tadi. Sebab CDI standard bukan 11k kat off lagi rendah. Okey. Kita dah pakai CDI Racing tapi engine standard boleh pergi 11k saja. Okey, tapi untuk spare racing pakai CDI Racing kita boleh dapat lebih daripada tu. Sebab kekuatan engine kita tu. Nampak? Kalau kita buat spek kita engine yang lebih besar dan sebagainya, memang kita akan dapat lebih power. Okey tuan-tuan dan puan, CDI Racing di hadapan tuan-tuan dan puan ni seperti mana saya cakap tadi, satu adalah adjustable, kita boleh setting paling kiri api yang paling rendah, paling kanan api yang paling tinggi. Okey, saya akan tunjukkan sekejap lagi kepada tuan-tuan dan puan. Dan kita boleh unlimitedkan cut off kita. Dan yang ketiga, kita meningkatkan sistem api. Sebenarnya bos, tuan-tuan dan puan, tiga barangan ini adalah barangan yang boleh meningkatkan enjin prestasi api jentera tuan-tuan dan puan. Okey, pertama sekali adalah CDI Racing, yang kedua adalah Coil Racing, yang ketiga adalah Plug Racing. Ya, yang ketiga adalah Plug Racing. Okey, tiga barangan ini meningkatkan respon enjin tuan-tuan dan puan. Okey, tuan-tuan dan puan dah pakai CDI Racing, api dah kuat, tetapi Coil Standard. Kenapa tuan-tuan dan puan? Okey, Coil Standard ni adalah penyalur api yang kuat sebenarnya. Okey, kepada plug racing tu. Kalau tuan-tuan umpam pakai coil plug standard, api yang maksimum takkan boleh disalurkan. Jadi pakailah yang racing punya. Memang kita akan dapat terbaik. Okey, plug racing tu pakai iridium, api yang sangat kuat, ditembakkan di dalam ruang pembakaran. Kita set sikit carburetor minyak lebih, akan jadi pembakaran yang sempurna di dalam ruang pembakaran. Akan ada top speed dan pick up di situ. Okey, kerana enjin kita ada pembakaran yang sempurna, tertanduk kepada spek enjin kita tuan-tuan dan puan. Nampak tak di situ? Tiga gandingan yang terbaik. Jadi tiga barang ni memang kita dah buat offer sekarang. Tuan-tuan dan puan just terus perlu kontak saya sahaja. Okay? Kita akan bincang harga siap bus ataupun harga COD dengan tuan-tuan dan puan. Baik, tuan-tuan dan puan, kita teruskan ke bahagian look around. CDI ni, macam mana CDI ni bentuk dia dan sebagainya. Kita akan explain macam mana CDI ni original ataupun tidak. Okey tuan-tuan dan puan, senang saja kalau kita nak tahu CDI ni original ataupun tidak. Pertama sekali adalah packaging dia. Packaging daripada Espada itulah yang saya paling suka sekali. Memang dia mementingkan kualiti kerana dia takut orang menggunakan CDI ni dan jual semula. Nampak tak? Seal, kita tak boleh buka CDI ni. Okey, kita perlu gunting dahulu baru kita boleh buka. Okey, walau bagaimanapun kita tak boleh test-test dulu dekat motor. Nampak? Tak boleh test-test dulu. Jadi kita tak boleh jual dengan second hand lah. Memang kita terpaksa jual baru sahaja. Kalau kita nak tahu second hand ataupun baru, second hand mesti dia buka. Kalau baru, dia mesti seal cantik macam ni.
Okey, kita tengok di sini, CDI berada di dalam 5 pin, nampak di situ butang adjustable, paling kiri paling low current, paling kanan paling high current, paling tinggi api lah. Dalam tu ada 5 pin untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, 5 pin kita boleh pasangkan kepada the mock 110cc engine kelas 1, SYM 110cc engine kelas 1, Moneda Scris 100, Scris MR1, City 100, Wave 100, Wave 100R dan yang mana-mana menggunakan enjin sama seperti EX5. Okey, nampak tak di bahagian tepi Racing CDI EX5. Nampak ni di bahagian tepi. Di bahagian bawah, nampak tak macam ni. Di bahagian tepi, nampak tak macam ni. Dan di bahagian atas seperti mana saya telah tunjukkan tadi, beserta dua lampu, nampak tak? CDI Racing Espada, saya minta maaf ya, dekat sini ada bekas. Okey. Yang lebih jelas lagi kita boleh tengok di sini Toda. Ikan todak hidung panjang bosku. Okay, dolphin. Kita ada juga brand dolphin dan juga brand shark. Nampak semuanya brand-brand ikan daripada Taiwan. Okay, brand-brand ikan daripada Taiwan. Okay, tapi bagi saya Espada adalah brand terbaik daripada Taiwan dengan kualiti yang sangat bagus. Jangan risau, barangan ini certified produk kualiti bagus bosku. Memang kita dapat barangan ini daripada Chin Sun original. CDI unit racing Espada Gold ES5. Warna gold. Saya lupa nak mention tadi warna gold. Nampak? Ikan Dora Espada Genin Part and Accessory Extreme Performance. Caution. Also refer to the instructions supplied with your original product. Always make sure that the rectifier are working correctly because you write it. Baca ni dulu bos. Okay, sebelum kita nak guna, baca dulu. 100% satisfaction guaranty. Macam inilah physical CDI Racing daripada Espada. Memang padu bosku, kualiti terjamin. Jangan risau, barangan yang original takkan ada masalah. Tuan-tuan dan puan-puan, setelah kenal racun saya, bukan racun lah sebenarnya, barangan ini memang akan menambahkan performa lagi pun original. So, tak ada masalah. Okey tuan-tuan dan puan-puan, kepada sesiapa yang berminat, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus WhatsApp dulu di nombor lama saya 0184045323. Kalau tuan-tuan dapat dah save nombor tu, tak boleh check, tak keluar pun lambang saya tu, terus sahaja WhatsApp nombor baru saya iaitu 0136031753. 0136031753. Okey? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa tekan butang subscribe channel ni. Okay, kita makan ada plan pada masa depan. Kita nak review, kita nak buatkan lagi. Like jika saya dah bagi sedikit sebenarnya informasi kepada tuan-tuan dan puan dalam video ni. Share mana tahu rakan tuan-tuan dan puan di luar sana boleh dapat informasi sedikit sebanyak daripada video ini. Tuan-tuan dan puan, baik tuan-tuan dan puan, tuan-tuan dan puan juga boleh terus ke Shopee saya, shopee.com.my/1117. Ataupun tuan-tuan dan puan just tengoklah description tu, memang kami akan tinggalkan detail untuk memudahkan tuan-tuan dan puan kontak kami dan pergi terus ke Shopee. Dalam Shopee tu banyak lagi barangan yang kami list down, tetapi tak semualah tuan-tuan dan puan, just perlu WhatsApp dulu kami. Okey, dan tanyakan apakah barang yang berada di fikiran tuan-tuan. Okey, banyak lagi barang yang kami jual, jangan risau. Proses COD dan juga post kita ada sediakan. Okey tuan-tuan dan puan, Espada Taiwan, barangan original, kualiti terjaya ni. Terima kasih kerana menonton video ni tanpa skip. Support bisnes kita bosku. Sekian, terima kasih. Jumpa.